Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil al anbiya mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alimna ma yanfa'una wa fa'na bima'alam tana. Rabbana zirna ilma. Yang dimulakan tuan-tuan perempuan, sinang pendengar rumah ngaji sirampai yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita dapat bertemu pada tengah hari ini dan insyaAllah kita move on lagi di dalam kita cuba untuk mengambil pengajaran-pengajaran yang bermakna dalam hidup kita dalam kita melihat kepada tafsir dan kita mentadabur surah as-sajdah dalam ayat yang seterusnya tentu puan-puan insya-Allah dalam ayat yang yang kelima ni a a'udzubillahi minasyaitonir yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi thumma ya'rudu ya ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfasanatin, sanatin mimma ta'udun Allah Subhanahu wa ta'ala mentadbirkan menguruskan yang yang menaung dan mengawal selia segala segala apa yang berlaku dalam melaksanakan uh, tadbir pentadbiran Allah Subhanahu wa ta'ala itu minas sama'i ila al-ard daripada langit sehinggalah ke bumi thumma ilaihi dan kemudian perkara-perkara kesemua perkara yang ditadbir itu diangkat naik kepada pengetahuannya segala yang berlaku dalam pentadbirannya akan diangkat naik untuk dihakimi oleh Allah Subhanahu wa taala fi yaum fi yaumin kana pada satu masa yang dirasai oleh orang-orang yang bersalah banyak bilangan tahunnya menurut dengan masa yang biasa. Tetapi apa yang menurut sekalian saya merujuk kepada tafsir al-Munir karangan uh, Dr Wahbah Zuhaili yang mana uh, pentafsiran bagi uh, yaumin kana madaruhul fasanah. Satu masa yang dirasakan oleh orang-orang yang bersalah uh, terlalu banyak bilangan tahunnya. Ini dimaksudkan adalah uh, hari kiamat yang uh, berlaku dan uh, Dr. Wahbah menguraikan uh, beberapa poin di dalam tafsir beliau berkenaan tentang uh, perkataan al-fasanah ataupun seribu tahun dan juga di dalam surah yang lain yang disebutkan dengan tempoh yang berbeza uh, dan semuanya menunjukkan kepada uh, panjangnya uh, bilangan tahun uh, ataupun betapa betapa susahnya ataupun beratnya period itu yang dirasakan terlalu lama untuk dihadapi oleh uh, golongan manusia iaitu hari kiamat uh, dengan kata lain tuan-tuan perempuan di hari kiamat nanti segala perkara yang berlaku di atas muka bumi ini akan diangkat naik uh, untuk perhitungan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah ar-rahman tuan-tuan perempuan yang kita telah lalui sesi tadabur yang kita telah kongsikan pada tahun yang lepas kita boleh melihat bagaimana Allah Subhanahu taala menjadikan hari kiamat itu sebagai hari untuk Allah Subhanahu taala menghitung segala perbuatan manusia bukan kita sahaja orang lain orang yang hidup sebelum kita orang yang hidup selepas kita dan segala daripada jin dan manusia segala apa yang diperbuat Masya Allah kata perempuan. Jadi dalam surah As-Sajadah ayat kelima ini, ia menjadi satu maklumat, satu intipati yang penting bagi kita untuk kita mengetahui, untuk kita sedar, untuk kita aware bahawa segala apa yang kita perbuat akan di, ya, di, di <coughs> diangkat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Tuan-tuan, perempuan yang dalam Allah sekalian, kalau kita lihat sebelum-sebelum uh, ini mungkin kita agak puzzle, mungkin kita agak heran macam mana amalan-amalan kita direkodkan. Satu hari kita ada 24 jam dan dalam 24 jam ni tolak tidur, macam-macam yang kita buat uh, dari segi perkara yang diri kita sendiri urus diri kita, mandi, gosok gigi sebagainya. Kemudian kita kerja dan dalam kerja tu berapa banyak Uh, paper yang kita buat, berapa banyak email yang kita reply, berapa banyak email yang kita terima, berapa banyak discussion yang kita buat dengan rakan-rakan sekerja kita, berapa banyak phone call, berapa banyak SMS, berapa banyak WhatsApp, berapa banyak Facebook yang kita baca, yang kita reply, yang kita komen, berapa banyak TikTok yang kita tengok. Dalam 24 jam tuan-tuan perempuan, bermacam-macam benda yang kita sendiri tak record. Dan apatah lagi kalau Uh, kita tengok dari segi kita punya financial sendiri pun yang kita belanja tu pun kita tak ingat pun apa yang kita belanja dan kita tak record pun uh, apa belanja tadi pagi tadi beli nasi lemak beli kuih uh, beli roti tengah hari kita beli makan tengah hari kita beli air kita beli uh, goreng pisang contohnya dan malam kita pergi singgah ke pasar ataupun kedai runcit kita beli keperluan-keperluan untuk keluarga kita tak rekod pun pembelajaran kita ada orang yang alhamdulillah dari segi financial planning bagus cuba merekod transaksi-transaksi belanja-belanja kita sehari-hari namun setakat itu yang kita mampu rekod tapi lebih daripada itu apa yang kita cakap kita tak ingat dah apa yang kita cakap dalam hari tertentu yang discussion yang kita buat dengan rakan sekerja kita contohnya mesyuarat-mesyuarat yang kita hadir dengan bos-bos kita dengan lembaga pengarah ataupun dengan sekalian pejabat-pejabat orang luar pejabat kerajaan pejabat swasta dan sebagainya kita hanya mencatat isi-isi penting ataupun keputusan mesyuarat namun segala apa yang kita cakap yang kita komen yang kita setuju yang kita tak setuju yang kita bantah yang idea yang kita keluarkan kita tidak kita tidak record segala-galanya dan kita pun mungkin kita pun wonder kita puzzle macam mana Allah SWT melalui malaikat-malaikat yang Allah SWT mempunyai kuasa ke atas para malaikat merekodkan perbuatan-perbuatan kita sehari pun dah banyak apatah lagi sepanjang uh, um, uh, minggu sepanjang bulan sepanjang umur hidup kita masya-Allah semenjak daripada kita balik sampailah kita uh, pergi meninggalkan dunia ini macam mana kita nak bayangkan uh, perbuatan kita tu direkodkan dan masya-Allah tuan-tuan perempuan uh, dalam dunia yang makin moden ini kita dapat melihat <coughs> bagaimana perbuatan-perbuatan um, uh, kita direkodkan antaranya kalau dulu kalau kita accident Motor langgar kereta, kereta sesama kereta, motor sesama motor Yang ni langgar lampu isyarat, yang ni tak bagi signal dan sebagainya Kalau dulu, kita tak dapat nak putuskan Siapa dia yang betul, siapa dia yang salah Namun sekarang, dengan teknologi yang ada Kita dapat melihat ada CCTV dipasang uh, di lampu-lampu isyarat dan, Ataupun di, uh, di lebuh raya, ataupun di poin-poin tertentu Di sepanjang jalan raya Dan juga kereta-kereta, even motor basikal dan sebagainya semuanya telah memasang dashcam ataupun kamera yang boleh record apa yang berlaku. Jadi sekarang ni masya Allah kalau dulu kita tak tahu siapa yang salah sekarang ni dengan teknologi dashcam dan sebagainya kita dapat melihat oh dalam kes aksiden yang ini aa, kereta yang salah. Kes aksiden yang ini motor yang salah. Kes aksiden yang ni aa, dia langgar lampu. Kes, kes aksiden yang ni aa, dia ni yang yang salah sebab aa, aa, tak bagi signal dan sebagainya. Jadi Masya Allah, dengan tangan manusia pun kita dah dapat melihat bahawa perbuatan kita direkodkan. Nah, kalau kita aksiden, kita terlanggar, kita cuai, kita tak mengaku. Tiba-tiba datang orang kereta-kereta yang follow dari belakang menunjukkan uh, rekod dashcam mereka, uh, baru kita tahu. oh, Baru kita terpaksa mengaku salah kita walaupun mungkin asalnya kita tak nak mengaku. Itu teknologi manusia tuan-tuan perempuan. Teknologi Allah SWT sesungguhnya lebih hebat dan lebih detail daripada itu. Dan kita boleh lihat juga tentang perempuan dari segi aspek yang lain yang saya boleh kongsikan sekarang ini adalah dengan teknologi blockchain. Teknologi blockchain yang ada sekarang ini uh, di alam maya boleh merekodkan segala bentuk transaksi, segala bentuk data, segala bentuk maklumat yang berlaku. Uh, kita pergi ke mana, rekod-rekod perjalanan kita yang ditrack oleh TPS. Uh, rekod-rekod di Facebook kita, kita like posting yang mana pun kita pun tak ingat. Nah, namun dengan teknologi blockchain ini dapat merekodkan segala apa yang kita buat uh, di dalam sama ada transaksi kewangan ataupun transaksi-transaksi di social media. Apa yang kita like, apa yang kita post, apa yang kita share dan sebagainya, semuanya direkodkan uh, di dalam blockchain dan blockchain ini adalah satu teknologi yang tidak dapat dihack ataupun diubah oleh mana-mana tak boleh nak edit, tak boleh nak Uh, manipulate data-data di -data dalam blockchain sebab dia berwujud dalam satu bentuk yang yang luas uh, dan satu bentuk yang sukar untuk mana-mana pihak untuk nak hack ataupun nak tipu, nak ubah, nak manipulate data-data yang ada di dalam blockchain. Masya Allah, tuan-tuan perempuan, itu teknologi manusia. Apatah lagi teknologi Allah SWT, Allah SWT telah pun lama, sekian lama merekod. Kita manusia baru saja menemui blockchain dan masih lagi terkial-kial dalam nak memahami apa itu blockchain dan macam mana nak menggunakannya, macam mana nak memanfaatkannya. Namun Allah SWT telah pun lama mengarahkan para malaikat, uh, malaikat rakib dan atid terutamanya yang yang berikutkan segala perbuatan kita. Bukan kita seorang berjuta, bermilion, berbilion-bilion berketurunan-keturunan sejak daripada zaman dahulu Nabi Adam AS sehinggalah akan datang sampai ke hari kiamat. Bayangkan blockchain yang Allah SWT rekodkan untuk kita macam mana bentuknya dan segala apa yang kita buat semuanya ada di dalam blockchain. Saya menggunakan istilah blockchain ni sekadar nak bagi gambaran kat kita database yang masya-Allah sudah tentulah jauh lebih hebat daripada teknologi yang kita ada tuan-tuan dan dan uh, saya nak uh, membawakan rujukan silang kepada surah al-kahfi yang biasa kita baca uh, pada hari Jumaat. Uh, malam Jumaat atau hari Jumaat ayat ke-49 naudzubillah minasyaitonir rajim wa wudi an kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana mani li hadzal kitabi la yuwadiru sawiratan wala kabiratan illa ahsahha wa wajadu amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada dan kitab amalan kita yang dibentangkan kepada kita di hari akhirat nanti maka uh, engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tertulis dalam kitab tu dengan kitab amalan kita kita boleh katalah dalam bentuk nak kata bentuk dashcam pun mungkin ada nak kata dalam bentuk blockchain pun mungkin ada dalam bentuk audio recording apa yang kita cakap pun mungkin ada dalam bentuk segala apa yang kita like TikTok mana yang kita like pergaduhan kita dalam media sosial apa yang kita buat kepada kawan-kawan kita hutang-hutang kita 10 sen yang mungkin kita terlupa bayar apa sahaja benda yang akan tertulis di dalam database ataupun kitab yang akan diberikan kepada kita pada hari kiamat ini wa yaquluna dan mereka dan mereka itu dalam an kata kita mungkinkah kita akan adalah golongan yang berkata adoi celakanya kami kenapa ada kitab macam ni kenapa ada database yang macam ni segala benda yang aku cakap semua ada segala benda yang aku beli semua ada segala Uh, macam mana treatment aku terhadap ibu bapa Treatment aku terhadap kawan-kawan Treatment aku kepada uh, ahli keluarga Anak-anak dan sebagainya Segala apa yang aku cakap Segala apa yang aku tulis Segala apa yang aku tipu Segala apa yang aku culas Semuanya direkodkan di dalam database Yang Allah SWT akan tunjukkan kepada kita Pada hari kiamat itu Dan kita akan hanya menepuk dahi Kita akan hanya macam Aduh celaka betul apa yang aku dah buat ni segalanya akan tertulis sama ada dalam bentuk tulisan audio visual video recording sebagainya semuanya masya-Allah akan ditunjukkan kepada mereka layyura diru saghiratan wala rotan tak ada tinggal apa sahaja perkara-perkara kecil uh, ataupun perkara-perkara besar uh, dalam uh, buku ataupun rekod itu Maka Masya Allah tuan-tuan perempuan Pengajaran yang kita kena ambil hari ini adalah Kita kena berhati-hati Berhati-hati dalam kita berkata-kata Berhati-hati dalam kita bertindak Bertindak dari aspek apa yang kita buat untuk keluarga kita Ibu bapa kita, suami, isteri, pasangan kita, anak-anak kita Apa yang kita perbuat untuk kawan-kawan kita Rakan sekerja kita, apa yang kita putuskan dalam mesyuarat-mesyuarat kita apa tindakan-tindakan kita ambil apa impak dia kepada orang-orang yang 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 berkenaan dengan kita apatah lagi kita ni sebagai seorang pemimpin sama ada dalam keluarga dalam masyarakat ataupun dalam negara segala yang kita buat direkodkan dan semuanya akan dihisap <coughs> dihitung oleh Allah Subhanahu taala dan kita pada ketika itu kita akan mengharapkan bahawa yang baik itu akan lebih dominan daripada yang tak baik namun usaha yang perlu kita jalankan daripada sekarang adalah untuk kita memperbanyakkan perkara-perkara yang baik. Jadi beringatlah apabila kita bercakap, apabila kita menulis, kita komen di dalam social media, apabila kita apa-apa saja yang kita buat dalam sehari-hari kita, kita hold dulu, kita fikir dulu. Kalau kita tulis begini, apa kesannya? Kalau kita cakap begini, apa kesannya? Fikir dulu sebelum kita bercakap, sebelum kita like sebelum kita follow, sebelum kita unfollow, sebelum kita komen di dalam social media, sebelum kita menulis di dalam WhatsApp group kawan-kawan kita, WhatsApp group sekolah, WhatsApp group kerja, sebelum kita berbuat apa saja sehari-harian kita tuan-tuan puan-puan, fikir dulu apakah impaknya, apakah kesannya, bagaimanakah nanti ia akan direkod dan ditulis dalam database kitab kita yang akan dipersembahkan kepada kita di hari akhirat nanti masya-Allah sesuatu yang besar dan yang penting kita kena berhati-hati sentiasa dan sebab itulah kita sentiasa baca Al-Quran sentiasa cuba fahamkan apakah maksud dalam Al-Quran supaya bila kita baca Al-Quran akan sentiasa datang peringatan-peringatan untuk kita sentiasa berhati-hati dalam kata-kata kita dalam tindak tindak tanduk kita dan sebagainya tuan-tuan puan mudah-mudahan bermanfaat kepada kita dan mudah-mudahan kita dapat memperbaiki diri kita dalam perkara-perkara seperti ini menjadi seorang muslim yang lebih baik dan yang penting kitab amalan kita database yang akan dipersembahkan kita pada hari akhirat nanti biarlah minimum yang tidak elok tu dan kalau boleh biar tak ada kita kita minta ampun kepada rusia kita kita perbetulkan segala kesalahan kita kita lebih berhati-hati dalam segala apa yang kita cakapkan sama ada secara berdepan atau secara social media dan sebagainya dan mudah-mudahan kita akan muncul di hari akhirat nanti sebagai sebagai orang-orang yang dominan amal baiknya yang ditunjukkan kepada kita dalam dalam kitab amalan kita insya-Allah. Jadi saya sudahi setakat ini mudah-mudahan kita berjumpa dalam sesi yang akan datang subhanakallahumma wa hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh